Wes kes hari ini. Yes. Ah, kena dua. Okey, kena. Okey bang. Kena, yes. Ya, oh tekan. First drop hari ni, first drop sudah makan. Op. Op, op. Ada lawan di situ. Alright. Maxian sudah hanya. Berat sebelah Haji. Tangan tu kena main. Okey. Takut dia ada besar sebelah. Dia makan besi. Tengok apa ikan dia. Ha? Ada? Oh, dah hujan. Sikit lagi. Oh. Hop. Ah, Jack. Ah, ah, tiga. Bawah, bawah. Aduh. Bawah sikit. Ni, rod tu jangan tengah tinggi. Tunjuk langit. Bawah je. Oi, ada. Ah, kapu manis. Rod tu jangan fish dia, Jack. Jangan tinggi sangat. Ah, tu depan tu kena tu. Oh, dia lu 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 sikit. Lu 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 lu. Lepas tali, lepas tali. Lepas tali. Lepas tali, lepas tali. Jangan nak. Oh. Ini dia first drop hari ni, jangan nak. Rezeki, rezeki. Oi. Hello. Cuma rod tu jangan dia pergi jangan tinggi, bawah aje. Bila kita sentap dia dah joran dah tinggi kan. Tak itu tak kena tu. Ya ya, dia boleh tu. Boleh. Kita fail pani tu. Ni dia first drop hari ni. Lepas dengan tengah dengan oh hook. Alhamdulillah. Okey. Saya pula. Ini dia. Bantal mas. Bantal. Alright.